masalah yang saya hadapi saya tak ada ruang untuk jarang eh jarang saya jumpa dok 20 tahun saya lain industri tu jarang itu jumpa kalau mak ayah masa bapak bagi pada awak katakan awak tak ada adik-adik lain adik-adik lain tidak berpuas hati bilik bedah wasiat Nazri no. Alhamdulillah banyak kes Alhamdulillah nampak kita dah bukan kita dah macam dah selesaikan lah hmm. so sebenarnya wasiat ni leceh juga betul tu leceh macam mana emosi lah tu emosi ya. Eh. emosi waris tak faham tu semua benda yang mainkan peranan juga tu sikap ahli waris Kadang tamak ada tak? Masuk sini tu Tamak Malah Mana yang boleh kita bedah, kita bedah Mana yang dia datang nak kita bedah dia orang Kita bedah tapi kalau tak datang Kita punya bilik bedah Kita tak boleh nak, mampu nak tolong dia orang lah Tapi heran tu kan? Eh? Ha? Ada pusaka ni kalau dia orang tahu Dia sebenarnya bonus ni tu Kan? bonus. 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 Kalau kalau kata contohlah orang tu masih hidup, agak agak dia dapat harta. Dapat. Betul juga ah. Eh. Bonus. Ha, macam kita kerja lah, tu. Cukup tahun kita dapat bonus. Kalau bos tak nak bagi, tak nak cakap apa? Maknanya kalau orang tu kaya, kalau dia mati tu kira macam bonus untuk orang yang terdekat dengan dia. Betul tu. Sebenarnya dia tak perlu tunggu kaya tu. Sebenarnya cukup dengan ada harta yang ditinggalkan pada ketika kematian. Masa. Tapi lagi baik urus sebelum mati lah. Betul. Rancang. Rancang semasa hidup. Supaya pengurusan lepas mati tu berjalan lebih baik lah. okay, kalau korang ada kes yang kau rasa tak terungkai, kawan-kawan uh, hantar je kat bilik bedah. Nanti uh, aku boleh minta Nazri tolong selesaikan. Yang kes yang kau ke datang ni uh, pasal harta dah berapa tiga generasi kan so ready eh insyaallah tok kita panggil dia masuk ah uh, uh, kita dah boleh panggil dia masuk ah cikgu assalamualaikum tok uh, tok uh, tu macam mana boleh tahu pasal uh, bilik bedah? Uh, saya ada tengok rancangan ni. Nampaknya uh, rancangan ni banyak bantu uh, yang bermasalah dengan isu-isu wasiat. Nama siapa? Ah, uh, saya Putra. Putra. Ni kena eh. Dah biasa tengok kan? Lah. Ah, uh, biasa. Azri kan. Eh? Dia wasiat. Uh, saya tak boleh jawab saya boleh jadi orang tengah untuk berhubung dengan lah kan ok uh, Nazri boleh uh, ceritakan uh, ringkas lengkap supaya saya faham uh, Nazri faham so mungkin tengok apa yang Nazri boleh bagi tahu uh, macam nak selesaikan masalah awak ni ok baik uh, saya merupakan uh, ahli perniagaan saya ada bisnes yang diwarisi oleh atuk yang diturun diturunkan kepada ayah saya dan diberikan uh, kepada saya. Uh, dan uh, saya tig, uh, generasi yang ketigalah dalam perniagaan ni. Okay. antara masalah yang saya hadapi tentang perniagaan saya ni uh, saya tak ada ruang untuk uh, a diwariskan. Diwariskan di diberikan. Ah uh, diberikan. Okay. Antaranya sebab Anak-anak dia? Anak dia Ada dua orang tak Salah dia? Jadi ya, dua orang anak saya ni dia tidak Berminat lah dengan perniagaan ni ha, Sebabkan yang sulung tu Dia seorang accountant Yang kedua dia hidup dengan dunia seni <coughs> Jadi dia orang ada haluan masing-masing Oh apa ni, dunia seni dia artis lah Artis, betul Dalam perfilman jadi dia orang tak berminat langsung dengan okey okey a uh, masa atuk masa atuk bagi kepada uh, pada bapak bapak uh, bagi kepada awak betul betul masa bapak bagi pada awak ni takkan awak tak ada adik-beradik lain okey uh, adik-beradik lain dia tidak menunjukkan minat dalam perniagaan ni tapi dalam pada masih sama juga adik-adik uh, lain tidak berpuas hati sebab saya yang lebih uh, menengahkan untuk apa ni get involved dengan perniagaan ni. Jadi uh, apa yang berlaku dekat situ perbalahan antara adik-beradik. Uh, saya beli share company. Jadi company ni menjadi Oh maksudnya maksudnya uh, Nazri maksudnya uh, masa uh atuk dia bagi harta ni uh, sorry bapak dia bagi pada harta, harta ni pada dia dan adik-adik berapa orang adik-adik ada -adik? adik tiga tiga maknanya tiga-tiga dapat tiga-tiga dapat tapi dia orang ni tak minat tiga ni tak tak berminat nak usahakan perniagaan tu yang berminat dia lepas tu dia beli semua saham ni dia miliki 100% lah lebih kurang macam tu lah betul lepas tu sekarang ni uh, ada anak anak dua orang yang apa tadi awak nak wariskan pada dia orang dia orang tak nak dia orang tak nak dia orang buat tak nak pula ha dia orang pun tak nak jarang eh ha jarang biasanya 20 tahun saya dalam industri tu jarang kita jumpa kalau mak ayah nak bagi harta anak-anak mungkin perniagaan ni tak tak famous lah kot ha, tapi duit dia du, nak duit pun dia orang tak dia orang tak lihat dari segi situ lagi sebab dia orang kena menjalankan legasi perniagaan ni tak maksudnya kalau kita tak bagi penjagaan kita bagi duit dia kepada dia orang setiap bulan setiap tahun tu nak tu tak tahu lagi okay? eh? saya tak tahu saya tak tahu macam mana okey itu itu Nazri okay. itu masalah dia sekarang ni uh, mungkin uh, okay okey sekarang dia tak nak okey masalah dia sekarang uh, okay. macam mana kalau awak, anything happen pada awak lah betul kalau apa-apa yang berlaku pada saya macam mana saya nak teruskan legasi. Ha, perniagaan ni kepada siapa saya oh maknanya ha, awak ada ada niat nak dia nak teruskan legasi perniagaan tu dia tak nak dia tak nak tutup tak nak jual betul lah tu sebab daripada datuk dia ha. turun pada ayah dia sekarang turun ha. pada dia sayang lah sekarang nak turun pada cicit pula lah hmm. so macam mana ni? ni nak selesaikan ni Okay kalau katakan nak bagi duit senang jual je semua bagi je duit semua orang nak duit kan antara harta yang sangat complicated tu untuk kita uruskan apabila berlaku kematian kepada pemilik salah satunya adalah syarikat sebab syarikat ni dia tak macam hartanah dia tak macam apa nama tak macam aset-aset harta -aset alih yang lain kan kita boleh cair Kes. cash dan sebagainya kenderaan kita boleh jual hasil tu kita boleh agih dan sebagainya sebab syarikat ni dia ada liability yang dia perlu ditanggung yang mana dia ada pekerja-pekerja yang yang bergantung harap kepada syarikat dan sebagainya. So dalam masa yang sama, kita nak meneruskan bahawa kata peninggalan daripada atuk ni tadi turun sampai mungkin tujuh keturunan, lapan keturunan akan datang. Cuma mungkin soalan saya, uh, sepanjang tuan menjalankan perniagaan ini, ada tak orang yang tuan rasa tuan percaya yang mana dia tahu selok-belok tentang perniagaan yang tuan buat sekarang? Dan mungkin rasa-rasa dia lah yang akan menerajui company akan datang? Hmm, ada. Ada. Siapa tu? Saya punya uh, pengurus. Pengurus yang paling dekat dengan saya lah. Sebab dia je satu-satunya orang yang saya percaya untuk menguruskan syarikat saya. Dan dia je antara orang yang tunjuk minat dalam perniagaan ni. Jadi maknanya tapi saya nak tanya satu lagi. Uh, Memang ada niat awak nak bagi penyegahan kepada dia kalau macam anak-anak awak tak nak tu macam mana? Ya, saya ada. Atau disebabkan Nazri tanya pada awak tadi. Tak, memang saya ada niat untuk uh, berikan kepada ha uh, ni. Dia macam ni tu eh? Ibah ni eh? Ah, ha, boleh kita boleh ibahkan sebenarnya. Sebab kenapa tu eh? Uh, dalam situasi sekarang syarikat mesti diteruskan eh? sebab macam saya kata tadi dia ada liability yang perlu ditanggung dan sebagainya tapi dalam masa yang sama siapa yang nak mewariskan harta ni kalau kata contoh kita bagi syarikat ni kepada orang luar tu dia dah tak jadi generasi dah tu yang dia dah putus kat situ dia jadi hak orang lain dan mungkin kalau kata kita tak buat apa-apa contoh berlaku apa-apa pada tuan hari ni mungkin syarikat ni perlu dijual hasilnya diagihkan kepada pewaris-waris lain so apa uh, solution yang mungkin saya nampak pada ketika ini adalah mungkin uh, syarikat ni mesti diwariskan kepada family dahulu Yeah. Tetapi yang menerajuinya adalah mungkin orang luar. Contoh mungkin CEO kita lantik orang luar yang yang tahu. Sebab tu soalan saya tadi menjurus ke arah itu. Dari sudut share sebenarnya ataupun saham ini tadi tuan boleh hibahkan terus kepada anak-anak. Tak semestinya pemegang saham itu terlibat dalam uh, syarikat secara secara langsung sebenarnya. Dia tak perlu pun sebenarnya. Dia sebagai shareholder dia ada tanggungjawab dia sebagai shareholder. Sebagai pihak pengurusan, sebagai yang um, kata board of directors dia ada tanggungjawab dia yang berbeza-beza. So dekat sini sebenarnya apa yang tuan boleh buat, tuan boleh hibahkan saham syarikat tersebut kepada anak-anak. Tapi dalam masa yang sama, uh, tuan juga boleh melantik ada dokumen melalui will um, melalui wasiah Uh, kita ada produk yang dinamakan sebagai tijarah yang mana memang kita banyak jumpa pun ahli-ahli perniagaan yang sebegini apa sebegini rupa yang mana dia diwariskan tetapi yang akan meneruskan kelangsungan syarikat yang tadi dia dah tahu dah siapa orang yang akan menerajui syarikat so dia boleh tentukan so apa kriteria orang yang nak menerajui syarikat um, apa nama uh, siapa ahli lembaga pengarah yang mungkin akan dilantik dan sebagainya so sebenarnya tuan boleh set pun sebenarnya tapi tak ada masalah kan kalau katakan contohnya tadi dia nak lantik apa ni apa pengurus dia kalau dia nak bagi hibah sikit saham syarikat tak ada masalah lagi baik masa tengah hidup lah. Betul, lagi baik. So, bermaksud dia bukan hanya sekadar bekerja semata-mata untuk keluarga ini. Dia juga ada sebahagian saham yang akan dia warisi so dekat situ sebenarnya mungkin sebagai penyuntik semangat kepada dia untuk dia bekerja lebih keras memajukan syarikat sebab apa? selain dia dapat aa, manfaat dia seperti gaji bulanannya yang sebab dia bekerja dalam masa yang sama juga mungkin dia dapat dividen dari sudut akhir tahun keuntungan syarikat dan sebagainya so sebenarnya pilihan atas tangan tuan tuan boleh hibahkan contoh kalau anak-anak tak berapa berminat dengan perniagaan hibahkan sebahagian harta tersebut kepada anak-anak dan sebahagian lagi kepada kepada apa nama orang yang tuan percaya dan dalam masa yang sama tuan tentukan siapa yang akan menerima syarikat selepas kita dah tuan so sebenarnya dekat situ sebenarnya saya percaya dan yakin tuan dah develop pun orang-orang tuan yang mungkin akan menggantikan tempat tuan akan datang so, selesai masalah selesai. Selesai. selesai saya lagi nampak laluan dia hmm. itulah itu kerja bilik bedah kita cerita pasal uh, orang yang hidup kita cerita pasal orang yang mati uh, kita bincang sama-sama kan uh, kita berdepan begini kita selesaikan sebab uh, harta pusaka ni dia ada jalan dia Allah takkan bagi satu benda tu kalau tak ada jalan dia jadi bilik bedah uh, ada wasiah dia orang yang uruskan dia orang dah lebih daripada 21 tahun urusan uh, pasal kalau ada member, member yang ada masalah pasal harta bagi tahu lah so dia datang bilik bedah ya yeah. ok Masih. terima kasih Tuk. terima kasih Tok terima kasih Encik Aziz Saya pun kadang-kadang tak ada brain Ada orang Ada harta Anak tak nak Tapi Tapi dok Kalau tanya Saya pengalaman wasiah Kita banyak jumpa kes-kes macam ni tu Kita pun tak boleh paksa orang untuk Menerima apa yang kita nak bagi kan Tapi dalam masa yang sama macam saya sebut tadi lah Syarikat tu mesti diteruskan Sebab ada liability yang boleh ditanggung dan sebagainya So sebenarnya ada banyak je kaedah bagaimana kita nak menyelesaikan isu-isu seperti mana saham syarikat yang tadi Datuk. Ada masalah pasal harta, cari bilik bedah. Bye. Assalamualaikum.